benda macam tu minat. Ah, korang tak diuji lagi. Korang jangan sampai korang aib, korang tersebar. Aku tahu je korang tu malam-malam VC. VC lepas tu nampaklah sikit, nampaklah sikit. Masa je aku tak tahu. Walah, nanti kena screenshot padan muka kau, pasal kena sebar. Relax lah. Takkan disebabkan satu kesalahan bawang putih saya terus korang dah jas saya punya masakan. Takkan tak macam tu, betul tak? Betul tak? Jangan tunjuk pisau. Okey. Apa guna? Takkan korang nak tengok? Okey, kita dah kupas dengan bawang putih kita. Ha, pak. Ada pisau ni. Okey, selepas itu. Aduh, aku nak motong ni. Lepas itu kita potong bawang merah kita kecil-kecil. Okey. Tak. Saya tak marah aku. Dia tunjuk pisau ni. Saya rasa tak ada apa lah. Pisau pun tak ada apa lah. Okey, korang potong senang je. Korang potong kecil-kecil. Bagi dia... kita tumis sebab kita nak tumis je. Ni jangan blend. Pak. Tumbuk. Tumbuk apa? Tumbuk bawang dengan belacang tu. Aduh, korang menyusahkan aku lah. Aku dah... Tumbuk dengan belacang ni. Aku dah buat macam ni. Nak tunggu. Sabar nak tunggu. Boy, tunggu belacan, bawang. Potong tak leh, kena tumbuk kan? Memang kena tumbuk ke kena? Tumbuk dulu, tumbuk bawang dengan belacan lepas tu tumis. Sis eh? Berterabu. Lama aku tumbuk biar potong. Tengok, udah berterabu dah bawang. Sekejap. Boleh ambil sapu-sapu dia. Sebab kita kena sambil-sambil tu, kita kena menjaga kita punya kebersihan dapur. Betul tak guys? Supaya orang kata jangan buat kerja tu dua kali. Ya, okey? Siapa punya ajaran tumbuk-tumbuk? Mana bawang ni tumbuk? Ambil potong. Tak yalah. Boleh potong je lah. Nak tumbuk. Berterabu lah guys. Guna blender. Blender pecahkan. Okey, boleh. Kalau blender apa ya? Nampak. Kita ada. Tak hidup. Kan habis bateri. Boleh masakkan tumbuk naik fryer. Bunuh lesung pun sedap. Lesung kan eh. Okey, so kita menggunakan lesung batu. Ini sesuai, bukannya tumbuk. Aduh, ini tumbuk. Ajaran saya apa? Aku nak tumbuk belacan, nak tumbuk bawang. Sini aku tumbuk muka kau, kena. Aduh, boy tumbuklah tumbuk. Aku dah tumbuk berkicai, aku terpaksa kutip sampah. Kau ingat kau yang kutip sampah kat sini? Aku, bukan kau. Aduh, suruh tumbuk pula. Baik, guna langsung batu. Okay, so yang mana baru masuk ni tutorial masak kangkung belacan by Boy Ra. Okay. Tumbuk dunia. Sini aku tengok YouTube, jadi macam ada belacan. Sini saya nak belacan. Boy ada dah buat belacan tadi. Boy blender. Boy blender dengan cili api. Boy dah buat awal-awal tadi belacan. Tak payah lah. Tinggal tumis je. Okay guys. So kita tunggu-tunggu. Bagi dia hancur sikit. Bagi dia.
Yes. Yeah. Okay. Wow. Okay, dah. Okay, selepas itu baru kita buat apa guys? Kita basuh kuali. Korang jangan basuh kuali terlalu awal, okay? Baru basuh sekarang. Dah bersih-bersih kan ni? Okay dah ni. Boleh pakai alik. Dah jangan nak beri sangat. Nak beri sangat tu. Basuh tenduk dah. Kan ni buat aku tu kan tu. Kau yang telur ni. Itu lah tu lah. So nak leceh-leceh buat apa? Terilek-lelek dah. Okay guys, kepada korang yang bermasuk yang mana nak dapatkan perfume tu kat bawah, okay? Sambil-sambil korang belajar. Sebab aku tahu resepi kan belajar ni susah. Aku tahu sebab tu boy ajar korang. Boy tak pandang rendah kepada korang yang tak pandai buat satu belajar ni. Sebab boy memang dilahirkan berbakat. So bila orang dilahirkan berbakat ni susah sikit. Okay? Ya, faham. Korang tak pandai masak kakung belacan. Faham. Dalam Malaysia ni ada berapa orang je boleh buat kakung belacan. Betul. Bukan boy lah salah seorang yang pandai. Korang tak... Tumis bawang masak cili blend tadi lepas letas. Okey. Kau jangan ajar saya lah. Kau ni saya tak pandai sangat ke? Saya cipta ni. Cepat sabar. Okey guys, selepas itu buat apa? Apa kita bersihkan tempat kita dulu kan? Kita bersihkan tempat kita dulu. Orang kata supaya apa? Sebab kita menjaga kebersihan. Itu yang paling penting. Panaskan minyak boy. Sabar aku tahu. Okey, korang pindah tempat dah sebab korang dah masak ni. Yeah. Sekali bab. Yes. Okey. Sambil tu yang mana nak beli perfume beli kat bawah tau. Okey. Saya ada jual perfume finik. Okey guys, so langkah pertama senang saja. Kita masuk minyak banyak macam ni. Ha, boleh tengok korang. Mesti korang selalu boy banyak sangat minyak tu. Masak nasi goreng ke boy? Elok sikit eh. Nasi goreng tu label budak-budak. Ni kakung belacan bos. Okay, nampak kan kakung belacan kan? Okay. So pertama kita masukkan minyak kita. Okay guys, supaya kita keringkan kuali tu, kita jauhkan sedikit. Yes. Minyak tak payah banyak sangat. Yang penting berkualiti. Tak kisah banyak sikit. Yang penting berkualiti. Betul. Betul lah. Cukup minyak macam ni. Aku tak tahu sangat. Cukup. Yang penting apa? Jangan banyak sangat. Yang penting. Cukup. Yang penting berkualiti. Yes. Okay, so sekarang kita tunggu dia pecah minyak. Pecah minyak eh, orang panggilnya eh. Kalau nak panaskan minyak eh. Kita tunggu minyak kita pecah minyak. Okay, so korang yang mana nak tunggu pecah minyak? Kita... Guys, lepas ni jangan tolong. Ya, jadi. Okay. Api sloski. Sloski. Okay. Korang jangan ajar lah. Saya bukannya budak-budak perlu diajar. Okay, boy memang pro player dalam bidang memasak. Betul. Bukan pecah minyak. Tunggu minyak. Kita tunggu minyak panas. Okey. Macam mana nak tahu minyak panas? Korang rasa au sakit. Man, panas. Betul tak? Au panas dan ni panas. Betul. Baru minyak dah pun panas. Okey, dah boleh dah. Okey, terima kasih. Woi, boleh tinggal dah sini kawe, Bok. Kawe, okey. Tak apa. Thank you.
dengan kawin. Lepas tu kita masukkan belacan angus nanti. Ya, dah seluruh ni. Lepas tu kita masukkan belacan kita yang kita dah tumis. Hitam lho, bawang tu. Hitam. Bawang air belakang, belacan sikit je, satu sudu. Belacan satu sudu. Haa, kita. Abah. Abah. Yes, kiri bab. Yes, yes. Masuk apa ini? Api tu boleh takut kena benar. Kalau nak semua kena benar tak payah hidup lah. Apa lagi? Cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat. Masuk apa ini? Masuk apa lagi? Masak dulu. Tunggu kejap. Masukkan kangkung. Terus kangkung tadi masukkan perinci-perinci eh. Kangkung. Kangkung terus boy. Kangkung. Okey. Ah, yang mana tak tahu selepas proses kita apa dia orang panggil ni? Tumis. Selepas kita dah tumis, kita kena masukkan kangkung yang dah dibasuh. Okey? Ni guys. Kangkung kita warna hijau. Kalau yang hijau pekat tu bukan kangkung. Ketum. Okey? So kita masukkan dia. Yes. Lepas tu, lepas masukkan. Lepas tu, letak air sikit. Lepaskan aku masuk. Ah, lepas tu, kita akan masukkan sedikit air. Bagi tahu sampai stop, okey? Boleh tengok. Gaul dulu. Okey, kita gaul dulu. Sedap. Kita gaul dulu guys eh. Ha. Asal panjang batang kangkung apa ni? Siapa nak makan macam ni? Okay. Lagi. Okay. Kita kena gaul lagi. Okay. Boleh akan masukkan air ni. Korang beritahu stop eh. Lepas tu kita akan masukkan air. Okey, air ni kita cukup. Ha, tengok kakung kita, tengok. Yeah, sedapnya kakung kita. Lepas tu kita kuatkan sedikit api. Yeah. Nanti letak saus tiram. Air lagi tu boy, lagi. Sikit lagi air. Kita masukkan sikit lagi air. Okey. Ha, senang je. Jangan korang susah-susahkanlah. Okey, lepas tu masak apa? Kok sangat ni? Lepas tu masak apa ni? Sos tiram, garam pasti siap. Sos tiram. Masukkan sos tiram. Bukan. Garam guli. Ya okey, selepas tu guys, yang mana tak tahu proses dia senang je kita bang. Okey. Cukup. Garam. Gula. Garam gula perasa. Perasa tu apa saya tak tahu. Perasa tu apa? Gaul. Perasa kita gaul. Rasa tu apa? Haji.
Panjang ni patah ni. Panjang ni patah kaki. Pas dulu, pas dulu. Selepas dulu. Siap, siap. Rasa. Cukup rasa tu apa? Cukup rasa tu apa? Ini ke? Ini ke cukup rasa? Ini ke cukup rasa? Cukup rasa? Ni. You. Termasukkan secukup rasa. Okey, selepas itu kita gaul, guys ya. Ha, pak, dia jadi oren-oren. Selepas itu dia oren-oren. Ah, pasti siap. Siap. Dah siap ya? Okey. Dah siap. Wow. Yes. Easy. Nak berasa. Tak apalah, kita makan sama nasi lah. Baru dia special, betul tak? Betul tak? Siap. Yes. Ya. Easy. Masakan nasi goreng kangkung sekejap. Kita hidang kejap ya. Kita sediakan pijat. Memang orang nak cerai kangkung kita ni memang paling easy di bumi. Yes, ya? Haa, takut korang macam tak pandai kan. Haa, korang boleh belajar kat saya. Boleh tengok resepi. Tapi kita sediakan pijat kita. Ya. Yeah. Okey, lepas tu kita bawa masuk. Tapi saya dah campur ayam. Benda dah letak-letak je. Apa? Haa, okey. Berkuah molek. Kita punya kangkung guys. Berkuah. Wow. Yes. Senang. Senang, cepat dan tahan lama. Betul tak? Betul tak? Kunyit. Apa yang kunyit? Okey. Asal awak punya? Hmm. Okey, selepas itu kita ambil garpu, sudu. Sabar. Sabar ya, boleh ambil nasi kat luar ya. Takkan korang semua benda nak ikut. Kita ambil nasi, yes. Tak tahulah kalau abang Greg ni dah hantar belum. Hello. Oh, dia dah hantar. Dia dah hantar lah. Nasi. Ya. Nasi. Yes. Yeah. Okay. By the way, boy masak ni untuk isteri boy. Nisa ni dia sakit demam. Sebab dia baru balik dari Kelantan. So, boy masak untuk dia. Sebab dia kata, boy masak sedap. Benda je. Okay. So kita nak bagi Nisa makan. Okay, jom kita tengok review nasi goreng kangkung kita sedap atau tak, okay? Kita kena bawa macam ni. Okay, jom kita bawa isteri kita makan. Boleh bawa stand ni, okay? Sabar. Tinggi sangat kan stand ni. Sabar guys. Boleh mengangkat. Okay. Sayang. Aduh. Happy Chulka Hamidah. Saya nak ke bawah. Saya nak hasil, okey. Sabar guys. Okey, Nisa akan makan eh. Okey sayang. Okay, tak apa, saya biasalah sakit. Okay, so sekarang Nisa nak makan guys, saya ready, kita ready. Saya bukan live saya ke? Please tutup eh.
Awak tak makan pun dah huwek eh saya. Terasa tu, terasa tu. Tak boleh letak apa ni? Rasa lah dulu. Kenapa ada ayam? Saya letak ayam. Baik. Saya letak ayam cebis-cebis tu. Orang kata campur dengan belacan tadi. Awak masak ayam ke? Itulah sayang. Ya ke? Au. Okey, ready, ready. Nisa akan merasa. Saya masak. Kenapa ada ayam? Saya letak ayam. Betul ke? Ha, tanya viewer. Kan? Bismillah, bismillah sayang, bismillah. Jangan duduk macam tu. Okey, okey. Bismillah sayang, bismillah. Sayang kan rasa kesedapan. Boy masak betul, betul. Ha, kan dengan nasi, dengan nasi. Sekejap, sekejap. Kita tengok, dengar ni saya review macam ni. Tak boleh tengok. Dia tak pakai tudung . Kita dengar . Sambil-sambil tu yang mana nak beli perfume, beli ke bawah, okey? Oh, dia kena makan saja. Makan, okey sayang. Cepat. Saya nak muntah. Kenapa? Tak sedap ke masakan saya? Bismillahirrahmanirrahim. Nisa dah masak ya, makan guys. Sedapnya. Hah? Sedapnya. Cakap kuat sikit sayang. Sedapnya. Hui, kabur lah guys. Ini boy lah, tahu tak? Boy. Mama cantik. Boy balas lah, babak masak ni serahkan. Saya nak rasa sayang. Okey, okey. Kita rasa apa yang kita masak tadi, guys. Eh? Bismillahirrahmanirrahim. Bergaram sikit tapi okey. Ya. Aku rasa macam minyak-minyak je. Tapi overall sedap. Tapi dia tak suka lagi ayam. Jika tak beritahu. Buat campur. Saya tak tahu, saya campur dengan belacan tadi. Gila kaya . Okey. Pesan saya nikmati makanan saya, okey? Tak nak teman awak. Saya teman awak ni. Aduh. Okey. So, jap. Okey, so yang mana tadi nak belajar masak tu, boleh bagi tahu . Macam korang dah tengok yang mana dah rekod tu boleh share dekat netizen yang mana tahu, yang tak tahu masak, okey? Bagus boy masak untuk still lagi. Puji lagi. Saya minta you. Tengok Nisa makan sampai habis weh. Ho. Bila masa boleh tak ayam? Dekat belacan tadi. Resipi viewer ke boy? Elok sikit sayang, dorang cakap resipi viewer sayang. Resipi saya sayang. Haa, resipi saya kot. Unicorn kot saya tau tak? Kenapa? Tengoklah tu lelaki muda masak bawah. Saya masak sedap kot. Resipi telur mata boy. Boy lah husband paling sweet, betul. Kunyit pun sedap . Asal kena mengenakan kunyit? Resepi tanya view. Mana ada tanya viewer? Ini boy punya resepi sendiri. Yes. Sedap tak sayang? Rate 1 per 10. 1 per 10. 7. 7 per... Sikit lah. Sebab ada ayam. Sebab ada ayam? Dah tutup api ke? Saya dah tutup api ke? Saya pergi makan. Saya gerak dulu. Papa awak rojak . Suka Anissa. Dia bagi aku 7-10. Dia aku masak untuk orang lain. Itu lah. Patutnya Elis jaga hati aku. Siapa nak jaga hati aku? Faham tak?
Aku sebenarnya dah tutup api dia tadi lagi. Cuma aku terasa sikit lah dia cakap macam tu, faham tak? Last tadi kunyit. Apa yang last tadi kunyit? Okey, selepas tu korang nak tengok resipi apa lagi lah? Kak orang tak sihat, tak berasa sangat boy. Tapi janganlah komen tuju teruk sangat tau. Perfume best bau, betul. Siapa yang tak dapatkan perfume lagi, by the way boleh letak perfume kat bawah tu guys eh. Haa, boleh dapin lah. Perfume eh guys eh, perfume bau sedap, murah sedap, tahan lama sedap. Tuju pun tinggi dia boy. Teringin nak jumpa boy dengan Nisa, nak boy nak masak kan, boleh. Siapa ni, siapa? Teruk dadar, serius lah korang nak minta. Describe bau dia boy, bau apa? Bau saya masak kan tu bau perfume. Selepas tu kita sesi mengemas barang dapur, okay guys. Kita bila dah masak, kita kena kemas tau tak? Faham tak? Nah, so tak adalah kita berhamur sangat, tak adalah bersepah sangat, okay? Membasuh pula, okey guys. Yang mana nak tengok? Kita membasuh. Boy, macam mana cara nak membasuh pinggan dengan elok? Okey, macam mana nak membasuh pinggan dengan elok? Boyra, banyak tanya boy. Boyra. Ha, sorang-sorang nanti pecah. Sorang-sorang nanti pecah. Pecah pun barang saya ke barang awak? Itu persoalan yang kita nak tanya, okey? Ha, tak marah. Saya just bagi tahu, okey? Sorry. Tak, kurang. Abang jangan terasa bang. Jom. Okay, so sekarang kita nak membasuh. Betul tak? Kita nak membasuh, betul tak? Haa, kita kena lah.